Assalamualaikum kepada Dr. Jamsari Alias dan juga rakan-rakan sekalian. Hari ini, kumpulan 6 akan membentangkan tajuk Philosophy for Children untuk kursus kemahiran interpersonal dan kemahiran berfikir. Ahli kumpulan 6 terdiri daripada saya sendiri iaitu Nur Farah Izzati, seterusnya Nur Faizmi Azira, Nur Syahirah, Nurul Nawilah dan Syuaidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fayuzmi Azira binti Muhammad Zubi, nombor metrik P147658. Untuk memulakan pembentangan ini, saya ingin memperkenalkan satu pendekatan yang dinamakan Philosophy for Children atau P4C yang diperkenalkan oleh Matthew Lipman pada tahun 1970-an. Beliau percaya bahawa kanak-kanak mampu berfikir secara rasional dan mendalam sekiranya diberi ruang dan galakan. Fossey memberi penekanan kepada empat bentuk pemikiran utama yang amat penting dalam pendidikan masa kini iaitu yang pertama, pemikiran kritikal, pemikiran kreatif, kolaboratif dan beretika. Keempat-empat ini membentuk asas kepada kemahiran berfikir aras tinggi yang diperlukan oleh pelajar pada hari ini. Tambahan pula, dalam era pasca pandemik, pelajar bukan sahaja berdepan cabaran akademik, tetapi juga cabaran emosi dan sosial. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Nabilah binti Muhammad Nazri. P14-9646 akan membentangkan berkaitan teori dan konsep yang mana kami memilih teori konstruktivisme, Vygotsky Okey, uh, yang mana dalam konteks filosofi uh, for children ini dia menekankan bahawa pembelajaran dan perkembangan kognitif kanak-kanak berlaku secara aktif. Okey, uh, dia melalui interaksi mereka terhadap persekitaran dan juga perbincangan kritikal bersama rakan sebaya dan juga uh, facilitator seperti guru. Okey. Uh, dan kita lihat juga pendekatan ini adalah untuk menggalakkan murid untuk berfikir, memahami, mengingati, uh, berpusatkan murid, menekankan unsur sosial, lebih yakin dan mewujudkan pembelajaran yang menyeronokkan secara menyeluruh. Okey, kita lihat uh, kemahiran interpersonal uh, yang mana dia merujuk kepada Keupayaan untuk berinteraksi secara berkesan dengan orang lain yang meliputi daripada tiga aspek lah komunikasi yang berkesan, empati dan juga kerjasama. Kita lihat teori constructivism sedikit, yang mana Vygotsky menyatakan bahawa kanak-kanak merupakan insan yang aktif kerana pengetahuan mereka dibentuk melalui interaksi sosial dan budaya yang memerlukan bantuan daripada orang lain uh, scaffolding okey zon perkembangan proksimal dalam gerakan social pedagogical movement ini telah diperkenalkan oleh uh, Lev Vygotsky bagi menekankan pembentukan kurikulum yang melibatkan unsur interaksi dan juga persekitaran okey kita lihat uh, Antara konsep budget ski ni, beberapa zone ada tiga. Yang pertama zone kemahiran yang sudah dikuasai oleh mereka aa, daripada awal itu scope yang kecil lah. Dia ada tiga scope kan. Daripada yang yang kecil ni, aa, yang zone yang pertama. Zone yang kedua adalah zone yang paling penting. Zone perkembangan proximal. Ia menentukan aa, di mana tahap kanak-kanak itu berada. Okay diikuti teknik scaffolding dengan memberikan bantuan fizikal penuh kepada bantuan separa anak boleh kuasai dan melakukan secara berdikari okay, sama ada dia boleh um, membuat sesuatu tu dengan baik ataupun uh, tidak kita lihat pada tahap ini okay, dan juga zon yang ketiga zon kemahiran yang tidak boleh dilakukan walau dengan bantuan yang diberikan kerana ia berdasarkan tahap perkembangan anak itu sendiri. Seterusnya, saya Nur Farhaizati binti Muhammad Ali dengan nombor matrix P152636 akan membentangkan pelaksanaan Filosofi for Children atau lebih dikenali sebagai P4C. Antara pelaksanaan yang boleh dilakukan adalah melalui pedagogi hikmah yang berteraskan prinsip Inquiry Falsafah. Cara pelaksanaan prinsip Inquiry Falsafah adalah dalam bentuk Community of Inquiry di mana guru dan murid diminta untuk duduk dalam satu pulatan lalu mengadakan perbincangan secara terbuka. Di dalam Community of Inquiry, guru akan menjadi fasilitator yang akan membimbing perbincangan manakala murid-murid pula akan mengemukakan soalan, memberi pandangan dan bertukar-tukar idea secara harmoni. Cara pelaksanaan yang kedua adalah dengan mewujudkan bahan rangsangan seperti teks cerita, gambar atau video yang mempunyai unsur kesamaran atau konsep kekeliruan konseptual. Hal ini bertujuan untuk merangsang pemikiran murid bagi mempunyai pemikiran kritis dan membina kefahaman murid terhadap konsep yang ingin diterokai terhadap sesuatu topik yang mereka pelajari. Pelaksanaan yang ketiga adalah guru perlu menjadi pemudah cara yang menggalakkan pemikiran terbuka dan merangsang kreativiti murid. Pendekatan pelaksanaan ini lebih selari dengan teori konstruktivisme yang menekankan pembelajaran secara kolaboratif. Pelaksanaan ini lebih tertumpu kepada proses pemikiran murid seperti keupayaan membuat hujah mengenal pasti sebab dan akibat, membina analogi dan memberikan refleksi terhadap idea mereka sendiri dan idea rakan-rakan sekelas. Seterusnya, saya Syuaida P15091 akan membentangkan kepentingan dan manfaat filosofi for children. Salah satu kepentingan dan manfaat P4C adalah meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi, kebat, terutamanya dalam aspek pemikiran kritikal dan kreatif di kalangan murid. P4C juga berkesan melahirkan murid yang memiliki kemahiran beralasan. Murid belajar mengenai sesuatu isu, membina hujahan dan dapat mengaplikasikan contoh bagi menguatkan lagi hujahan mereka. Kajian telah membuktikan kemahiran yang ditunjukkan oleh murid melalui lukisan untuk memahami pengisian mereka. Selain itu, P4C juga dapat mewujudkan suasana pembelajaran demokrasi di mana murid dapat bebas untuk aktif bersuara dan mendengar pendapat rakan lain dalam perbincangan. Murid juga akan saling menghormati dan bersifat toleransi walaupun mereka mempunyai perbezaan pendapat dengan murid lain. Seterusnya, Program P4C juga terbukti membentuk murid yang lebih beradab dan beretika di dalam interaksi seharian mereka. Hal sedemikian dibuktikan di dalam kajian yang menyatakan bahawa pendekatan P4C meningkatkan pemikiran kritis dalam subjek pendidikan moral yang secara tidak langsung memberi kesan dan sumbangan terhadap pembangunan moral murid. Melalui amalan ini, murid belajar untuk tidak menolak pandangan yang berbeza secara terburu-buru, sebaliknya menilai hujahan tersebut secara kritis dan secara terbuka. Di samping itu, P4C memberi persepsi baharu dan membuka mata guru terhadap keupayaan dan potensi sebenar murid mereka. Dan ini juga termasuk murid yang sebelum ini kurang menonjol dan lemah dalam penilaian akademik. Secara tidak langsung, pendekatan ini memberi manfaat dan memupuk refleksi profesional kepada guru bagi transformasi gaya pengajaran yang bersesuaian dalam pembelajaran. Ia membantu guru mengubah gaya pengajaran mereka daripada berpusatkan guru kepada berasaskan inkuiri dan murid sekaligus dapat meningkatkan kualiti pengajaran dengan membangunkan bahan pengajaran yang lebih relevan dan memfokuskan konsep falsafah. Terdapat beberapa cabaran utama dalam pelaksanaan P4C. Cabaran utama dalam pelaksanaan P4C ialah kekurangan kemahiran dalam kalangan guru. Ramai guru yang tidak mempunyai latihan formal dan falsafah atau pedagogi inquiry. Ini menyebabkan mereka kurang yakin untuk memimpin perbincangan falsafah yang terbuka dan relatif. Selain itu, kekurangan masa dalam sistem pendidikan yang terlalu berfokuskan peperiksaan turut membataskan ruang untuk pelaksanaan pivosi. Pendekatan ini memerlukan masa yang mencukupi bagi murid yang untuk berfikir, berpincang dan menyampaikan pandangan mereka. Dalam persekitaran yang menekankan pencapaian akademik semata-mata, aktiviti seperti P4C sering dianggap sebagai kurang penting dan membazir masa. Seterusnya, budaya sekolah yang berasaskan hafalan turut menyukakan penerapan budaya dialogik yang menjadi asas kepada P4C. Murid terbiasa dengan kaedah pengajaran satu hala dan mungkin tidak biasa atau tidak selesa untuk menyuarakan pendapat mereka dalam suasana yang terbuka. Selain itu, adalah persepsi negatif terhadap nilai P4C dalam kalangan pihak berkepentingan seperti ibu bapa dan pentadbir sekolah. Pendekatan ini sering dianggap sebagai aktiviti sampingan yang tidak memberikan impak langsung terhadap pencapaian akademik. Walau bagaimanapun, cabaran-cabaran ini tidak bermakna P4C perlu diketepikan. Terdapat beberapa penyelesaian yang boleh diambil untuk mengatasi masalah tersebut. Antaranya ialah latihan profesional guru perlu diperkukuh melalui bengkel, seminar dan kursus jangka masa panjang. Ini memberi fokus kepada teknik fasilitasi dialog dan pembinaan soalan falsafah penyelesaian seterusnya adalah pelaksanaan P4C boleh disepadukan secara langsung dalam mata pelajaran yang sedia ada seperti bahasa Melayu, sejarah atau pendidikan moral. Dengan cara ini, murid dapat menerapkan kemahiran berfikir kritis tanpa mengganggu jadual akademik yang sedia ada. Seterusnya, Pembangunan budaya dialogik dalam komuniti perlu diberi keutamaan. Ini boleh dilakukan dengan menggalakkan semua warga sekolah termasuk guru, pentadbir dan murid untuk menghargai nilai perbincangan terbuka. Hormat menghormati pendapat dan mendengar secara aktif. Penyelesaian yang terakhir ialah kesedaran dan sokongan daripada ibu bapa serta pentadbir sekolah juga penting bagi memastikan kelestarian pendekatan ini. Sesi taklimat, forum atau bukti kajian tindakan boleh digunakan untuk menunjukkan keberkesanan P4C dalam pembangunan sahsiah dan intelektual murid. Secara keseluruhannya, Pendekatan falsafah untuk kanak-kanak atau P4C ini terbukti sebagai strategi pedagogi yang inovatif dan berkesan dalam memperkasa pemikiran aras tinggi serta membentuk nilai murni dalam kalangan murid. Melalui kaedah dialog terbuka, murid digalakkan untuk berfikir secara kritis, kreatif, kolaboratif dan reflektif sekaligus membentuk budaya community of inquiry dalam bilik darjah iaitu suasana pembelajaran yang demokratik, interaktif dan berpaksikan murid. Walaupun pelaksanaannya melalui pedagogi hikmah di Malaysia menghadapi cabaran seperti kekangan masa dan latihan guru, namun ia menunjukkan potensi besar sekiranya disokong oleh usaha, usaha berterusan termasuklah latihan profesional dan integrasi ke dalam subjek yang sedia ada